Nanti. Ui. Dah. Mau kui. Betik. Betik yo. Mania. Lumayan goreng garing ke meripik dulu. Wah, ih, rong menit oleh loro lho, berarti sak menit oleh sitok. Umpane jangkring rek. Entek. Ya. Mana? Gak. Azan, Bu, nanti metu nanti. Azan oh. Yo. Eh? Nanti. Bakur. Bakur. Aduh, men. Yeah.
sepi pisan. Iki sakeh lho.